Okay guys, kalau kita nak rekod berpanjangan menggunakan GoPro, okay, ini aku punya GoPro, GoPro 8. Cara dia, kalau kita nak rekod berpanjangan, kita menggunakan power bank. Dan GoPro 9, GoPro 10 pun sama. Kita boleh cari bag yang boleh disangkut di tripod macam ni. Cari sebarang bag, apa-apa bag yang ada tali ni, dan kita holdkan macam ni. Dan kita tolak ni. Okay. So dia lock. Lock macam tu. Daripada power bank ni, kita pakai kabel GoPro. Dan kita cucukkan dekat GoPro ni. So, dalam ni ada bateri. Sebab standard GoPro, dia boleh tahan selama 30 minit sahaja. Dia tak boleh lama. Jadi, kalau kita nak charge sambil merekod, so inilah cara dia. So kita akan masukkan punat ni. Okay, punat ni kita masukkan dan kita rekod. Ada lagi satu cara yang lain. Cara yang lain, kita boleh cabutkan bateri ni dan kita boleh guna direct power daripada power bank untuk merekod, untuk rakaman. Okay guys, so itu dia cara dia. Itulah tip and tricks untuk merekod menggunakan GoPro. We love jungle. We love nature. We would like to share. Subscribe to our channel.